Kenapa? Mula-mula ada orang ikat kita atas kursi. Lepas tu ada grudi tu nak korek-korek. Oh my god! Uwais, mana Uwais? Saya. Okey, jom. Awak next. Kamu kan tahun 4. Semua ni tahun 4 kan? Ni baru nak masuk tahun 4. Tak apalah, kita buatlah sama-sama. Itulah cikgu. Saya ni kan marah betul tau dengan budak-budak ni. Kerja sekolah tak nak siapkan. Lepas tu bila bawa balik rumah, kata beg beratlah, apalah, datang lambatlah, semua benda nak komplain. Saya marah betul dengan budak-budak ni. Ya, sekolah tak nak buat. Ya, ya. Saya setuju, cikgu. Betul sangat. Pening. Betul lah tu. Kan kerja sekolah kena buat kat sekolah. Kerja rumah buatlah kat rumah. Baik, sebelum kita tamatkan mesyuarat agung ke ABG sekolah kita ni, ada sesiapa mungkin yang nak bagi cadangan? Ataupun bantahan daripada mesyuarat kita hari ini. Apa intinya? Silakan. Memang saya bantah, cikgu. Budak-budak kan banyak sangat kerjanya. Siapa tak sempat nak buat kat luar aktiviti-aktiviti lain kat luar kelas tu. Sebab kita nak mengaji lagi. Kadang-kadang jadual bertukar-tukar. Lepas tu ada tuition. Lepas tu cikgu suruh pergi kurikulum. Pukul berapa nak pergi asyik daripada pagi sampai petang sekolah. Sekarang ni ada TikTok, ada Instagram. Follower saya tanya kenapa tak update. Ha, jadi macam tu cikgu kena faham zaman sekarang 2019 dah cikgu. Betul cikgu? Ha, ya. Kan? Betul. Tak begitu dah. Setuju cikgu. Ha. Dah bahagikan tugas. Okey, Alisa dengan Aira akan jaga di kantin. Is dengan Arif akan jaga di makman. Hai, bos. Amin dengan Ain akan jaga di taman dan awak akan jaga di padang. Okey, terima kasih. Mesyuarat dah bersurai. Kau lagi. Betul kan? Ni. Kempinkan perut. Ini persatuan bola sepak. Ya? Ha? Ni. Bagus. Ini persatuan kompang ke apa ni? Tapi tak apalah. Ya? Bagus. Gua pula. Ah! Ni kita nak bergambar ni. Senyum ya. Jangan sengih pula. Yang boleh sengih, gua besar aje. Ya? Senyum aja. Baik. Mari kita bergambar. Laki-laki kau. Aduh. Apa tak ada calon lain dekat sekolah ni? Kenapa asyik muka dia aje? Semua persatuan. Tapi walau macam mana sekalipun,
kamu seorang budak yang bagus. Terima kasih, cikgu. Sama macam cikgu. All out, ya. Saya cikgu all out. Awak student all out. Born leader. Terima kasih, cikgu. Bonjour. Bagus, ya. Kita sama, all out. Buat kat cikgu juga. Bagus. Mari kita bergambar.